cara nak masukkan sprite eh, dalam apa ni petak utama, iaitu kita boleh dapatkan sprite di sini, choose a sprite dan pilih mana-mana sprite yang kita nak. Okey, tu saya ambil yang ni. So dah adalah satu sprite. Kita boleh tambah seberapa banyak sprite yang kita nak. Okey, kita boleh tambah kenyan sprite. Kalau sudah ada banyak sprite kat sini, kita boleh tambah lah. Eh? Okey. Baik, lepas tu kita boleh kecilkan saiz dia. Ni, kita tekan pada sprite ni. Kemudian kita ambil pada saiz ni, kita boleh letak lah. Kalau 100 tu kita boleh letak 50. Sudah akan jadi lagi kecil lah. So, kalau kita nak besarkan dia, kita tekan dia ni, dia akan jadi warna biru. So, kita boleh jadikan dia kepada, nak letak dia 150. Sudah akan lagi besar. Okey, sekian.